Sekarang pukul 11 pagi waktu Malaysia. Kita baru sampai ke Istanbul Airport. Dan Istanbul. Kita akan ke transfer airport ke Manchester. Hari ini baru 30 hari bulan 5 2022. Okay guys, hari ini 30 hari bulan 5 2022. Perjalanan kita diteruskan daripada Istanbul ke Manchester United. Lebih kurang perjalanan di ruang udara 4 jam melalui ruang udara Vienna dan Amsterdam. Okey, hari ini hari yang kedua, 30 hari bulan 5. Okey, kita baru sampai daripada Istanbul ke Manchester United Airport. Lebih kurang pukul 10 pagi waktu Manchester, dan waktu Malaysia pukul 5.20 petang. Dan kita berada di Manchester Airport. Jam lebih kurang pukul 10 lebih. Kita menuju ke checkpoint untuk pelepasan pasport. Suasana terpikir sama apa ni? 11 darjah Celsius. Okey. Okay, sekarang kita berada di bus stop D, car rental. Okay, so bos, apa pun nak cakap bos? Okay bos, bos apa nak cakap ni? Cakap sikit. Hello, kita sekarang berada di bus stop car rental, menunggu bus untuk pick up kita. Kenapa kau tak nombor? Car rental village untuk ambil kereta yang kita sewa. InsyaAllah kita akan memulakan perjalanan kita dengan memandu kereta dari Manchester ke Glasgow, dan kita bermalam di Glasgow pada malam ini. Dan perjalanan dijangkakan lebih kurang 4 jam ke Glasgow. Komen tak ada pun. Terima kasih ya tu. Aku buatlah sikit. Tadi muka saya jangan tak ada. Okey, kita tengah dalam perjalanan dari Manchester ke Glasgow. Di luar lebih kurang 15 darjah Celsius. Hari ini masuk sembahyang maghrib agak lewat, 9 lebih malam. InsyaAllah dalam masa 3 jam lagi kita akan sampai ke bandar Glasgow dan kita menginap di Ibis Budget Hotel. Suasana mendung, berhujan, sekejap-sekejap berhenti. Jumpa lagi. Mendung tak berhenti hujan. Pelet kita langgeng kan? Okey, pelet kita pada tengok gambarlah pelet kita. Pelet kita macam biasa. Zulminang. Pelet yang profesional. Michael Zulminang. Jangan dekat noto. Jangan bercakap besar, tak baik, jangan takabur, Allah tak suka. Kita doakan kita selamat sampai dengan keadaan selamat, insyaAllah. Kita doa sama-sama. Terima kasih. Amin.
tengah lapar semua. Peserta-peserta rombongan tengah makan. Perut tengah kebuluh. Zul dah bantai nasi pun tak cukup, bantai lagi roti. Tok Suhaimi pun sama, dah makan nasi ketupat pun bantai lagi roti. Haji Saleh pun dah berehat dah makan. Pak Rahim. Okey. Hari hari masih hari pertama 30 akhir bulan Jun, kita berada di Central Train Station Scotland, Glasgow Scotland. Depan ni kita nampak tu kepala ketapi, ketapi untuk jalan jauh ke Manchester Airport, ke Liverpool, ke Edinburgh, ke London dan sebagainya. Bangunan ni sangat bersejarah dan cerita Harry Potter ada syuting di bangunan ni. Depan tu ada Royal Bank of Scotland. Hei Salih, dah masuk belum? Hello, kita sekarang berada di tengah kota Glasgow. Depan kita ni ada satu bangunan yang bersejarah, St. George Church Gereja. Lama di sini. Cantik bangunan, unik. Tengok tu bangunan amat unik. Okey, mari kita teruskan perjalanan menuju ke Hard Rock. Let's go. Pagi ni kita pada 31 bulan Mei, kita berada di main campus University of Glasgow. Jadi university ni adalah terletak dalam kota bandar Glasgow. Tiada berpagar dan bangunan-bangunan atau bangunan-bangunan yang tertua dengan fakulti yang banyak berbeza. Jadi suasana sejuk, suhu lebih kurang 9 darjah Celsius. Jadi kita meneruskan misi perjalanan kita menerokai kampus University of Glasgow. Kita menghampiri kereta potong perdana tadi. Mana? I go to university here. Yeah, University of Glasgow. Yeah, University. No, Strathclyde. So I just like live down the corner. Your hometown? Hometown, London. London. Which part? London. North, east, west, south. South London. Yeah. Like Surbiton, Kingston area. Yeah. I've lived there in Malaysia for like 13 years. Why is it, man? Dia boleh cakap bahasa Malaysia dah 13 tahun. Sikit-sikit. Because like everywhere, everyone speaks amazing English. Yeah. But I wish I learned Malay, but my teacher not very good. So what your favorite food? Breakfast? Nasi lemak. Roti canai? Two roti canai. Three tarik? Three, no, teh ais limau. Teh ais limau. Have you taste belacan? Belacan. Oh, what is that? Fish. The prawn. Oh, yeah. The small prawn. The small prawn. Yeah, the prawn. And
I think I have one. Too spicy for me. Sambal belacan. Sambal belacan. You know, the spicy. You know, I like also wantan mee. I was in Malaysia like a week ago visiting family. I've just got back. Your family stay in Malaysia? Yeah, that my dad was a teacher. You know Garden International School? Ooh. When? KL? In KL. Yeah. Garden International School. From where is Bukit Wangpu, right? No, NK. NK, Mutiara. How many your brother and sister? One brother. Okay. He's still in Malaysia. Okay. What is he doing? It's quite hot, right? What is he doing? Is this East? No, he do sports science. Okay. Thank you.
Assalamualaikum, selamat pagi. Sekarang waktu di United Kingdom pada pukul 10.16 pagi. Sekarang ini kami dalam perjalanan daripada Lake District menuju ke Manchester International Airport. Bersama kita, pilot kita sekarang ini. Hai pilot, angkat tangan sikit. Nama? Michael Sang. Kak. Sebelah kita punya the best big boss. Okay, ada apa-apa pesanan untuk kita punya subscriber? Oh, walaupun nampak cuaca cerah, tapi suhu masih rendah, lebih kurang 10 darjah Celsius saja. Namun kita bersyukur perjalanan kita berjalan lancar, alhamdulillah. Tengok suasana kehijauan, ketenangan, ladang-ladang ternakan lembu dan biri-biri menghijau, menghiasi panoramik pada pagi. Okey, ini kita punya pemandangan sebelah ni. Ni eh. Okey guys. Ini satu hari bulan Jun 2022. Pada jam 3.26 petang, kita just baru sampai ke stadium bola sepak pasukan Liverpool FC, Anfield, Liverpool. Ini kali yang keempat kita berada di sini. Suasana panas tapi berdingin. Dan kita bersama bujang tua, 4 orang, termasuk Cikgu Narendo yang baru sampai. Kita kelewatan sikit ini hari, kita tawaf 6 kali ke airport. Okey, walau bagaimanapun hasrat kita telah capai menjejakkan kaki di Anfield. Apa sebilang nak cakap? You never walk alone. Besok Manchester. Saya mesti ada. Saya tak terkecuali mesti ada punya. Okey. Nampak Nike.
1 bulan Jun 2022 kita bersama rombongan berada di tepi sebuah tasik yang sangat indah di pekan atau bandar kecil dipanggil Keswick. Dan pekan ini adalah salah satu pekan yang terletak di kawasan dipanggil Lake District. Cantik pemandangan pada pagi ini, suhu lebih kurang 8 darjah Celsius dan tasik ini dikelilingi oleh bukit bukau yang hijau. Kita tengok cantik dan banyak aktiviti-aktiviti riadah yang dijalankan oleh pengunjung termasuk kanu dan sebagainya. Cantik panorama pada pagi ini. Adalah ni. Tasik. Tasik. Hari ini 2 hari bulan Jun 2022, hari yang ke berapa kita di UK, hari keempat ke UK. Dan hari ini adalah kunjungan saya yang keempat Stadium Old Trafford, pasukan bola sepak Liga Perdana Inggeris yang amat popular. Suasana pagi ini panas tapi suhu masih sejuk, anggaran lebih kurang 15 darjah Celsius. Kita tunggu pintu buka, kita akan masuk ke stadium. Kita agak awal pagi ni, pada pukul kita sampai pada pukul lebih kurang 8.47 pagi. Inilah stadium kebanggaan Manchester United. Glory, glory Man United. Glory, glory. Berada di tempat rehat. Sekarang kita berada di dressing room Manchester United. Well, we'll have to move on in a minute. But
Selena lah dari Chester. And the players arrive at the ground 90 minutes before kick-off. Sorry? They come by coach, I'll show you in a minute where they come in. They come in here. Before the game, they do a 30-minute warm-up on the pitch. They continued, you know, the last few games of the season, they continued doing it This is a tunnel where the players line up before a game. This is when the bell rings, the two teams come out here. And the players arrive at the ground behind that big door there. The coach pulls up and the players come in. A huge crowd gathers there, massive crowd, 90 minutes before kick-off. Oh, they'll shout and scream for autographs. Well done. Through there, through the other gate. Video apa tu? Video. So as you see, there's water sprays in the picture. 24 water sprays. A strange sense of humour. As we walk past, he'll probably put the spray on. So, just be ready to run. Okay. Lagi memalukan aku lah kat sini. Lepas yang kamu kasi putih kan. Thank you.
Selamat pagi. Sekarang hari ke-6 kita di United Kingdom, tepatan di Sungai Thames, Lakota, London. Waktu sekarang menunjukkan jam 9.45 pagi. Cuaca 13 darjah Celsius. Agak sejuk eh. Agak sejuk. Ni Tommy. Teko-teko kita tengah menikmati hidangan hari raya ketupat dengan serunding. Okey, macam inilah keadaan di bandar bersejarah Istana Buckingham. Dia berhadapan ini istana lama. Macam inilah keadaan kota London. Okey, sekian dulu. Kita tunggu video berikutnya. Kita sekarang berada di London, mengunjungi istana lama. Thank you.
sebagi dah keluar. Aku lapan dah keluar, takut strike lah, takut gugur. Terminya file tu lagi macam pusing tu, ada yang pergi dalam yang form. Takut apa? Strike. Saya apa? Mogok. Bila? Besok. Taklah, takut lah. Dengar nak macam dia nak mogok. Dia empat dekat airport, dekat tu pun ada tulis. Empat, lima sibuk kata dia. Dia cakap. Tak tahu pasal apa dekat airport ni, ke train tu. Ada saya baca satu tu kan. Tempat dia orang ni, staff dia mogok banyak. Dia jangka empat dengan lima sibuk kata dia. Assalamualaikum. Petang ni kita berada di pekarangan main entrance Buckingham Palace, iaitu Istana Queen Elizabeth. Hari ni 5 hari bulan Jun, jam lebih kurang 7.50 petang waktu di England. Suasana masih lagi ramai orang walaupun konsert sudah telah selesai semalam, malam tadi, tapi pengunjung masih ramai berpusu-pusu untuk mengambil gambar di depan main entrance. Dan kita pun bernasib malang hari ini tak dapat menghampiri betul-betul pekarangan Istana Buckingham Palace. Namun begitu, cukuplah membarai kita dengan mengambil gambar dengan suasana yang nampak heboh pada petang ini. Orang ramai berpusu-pusu masih lagi meraihkan hari kemahkotaan Queen Elizabeth. Yes. Okay. See you later. Thank you. Bau ni situ. Macam drama suara.
And then 6th century BC, the Persians from Iran, they took it here. After that, Alexander the Great from Macedonia, he was the here, 4th century BC. After the 4th century, Roman Empire started to rule here. And Roma, normally capital, Italy, Rome. But the Italy, Constantine, finished the Europe. He got all lands. Also, England was the conquered by the Constantine. That's why there's a one statue in England. York, I think, York somewhere there. So then he say, I finished the west, time to go east. So time to go east from Italy too far. He say, I need good place for the starting. So he choose first Greece, Athena, Athens, then Rome, Troy, you know, Turkey, we have the Troy ancient city, and then here, Istanbul. Why he choose this city? Because golden horn, like here, you can see this is the place we call Golden Horn. Okey, hari ni 5 bulan betul? Dah? 7 bulan. Sorry, hari 7 bulan Jun. Kita berada di atas sebuah jambatan yang memisahkan Istanbul, benua Asia dan juga benua Eropah. Dan di selat di bawah sini adalah Selat Bosphorus, iaitu selat memisahkan kedua-dua buah benua dalam satu bandar yang dipanggil Istanbul.
suasana sejuk, suhu lebih kurang 10 darjah Celsius. Pemandangan indah, jam lebih kurang 10 malam. Okey. Datuk Dai. Datuk Dai biasanya kat sini. Sorry. Datuk Dai, besok datang sini. Biasa pakai kat sini malam. Oh. Dia datang sini? Biasa dia pakai tu. Itu. Cuma Assalamualaikum dan selamat petang. Waktu sekarang ialah pada jam sekitar 5.15 petang waktu Istanbul. Sekarang kita berada di Selat Borboros yang memisahkan antara dua benua, Asia dan Eropa. Sekarang kita dekat atas feri . Itu jambatan depan tu, jambatan yang memisahkan antara dua benua. Assalamualaikum, selamat pagi. Jam sekarang lebih kurang pukul 10 pagi. Kita berada di atas feri melintasi Laut Marmara menuju ke kota Bandar Busa. Itulah feri lebih kurang dari Pulau Pinang. Kita melalui jalan pendek shortcut, walaupun dua tanah ini dihubungkan oleh jambatan. Oleh kerana kita nak melihat suasana pemandangan yang indah di Laut Marmara, kita memilih membuat pilihan menaikkan feri. Dan feri ini sama seperti feri Pulau Pinang. Di atas ini tempat duduk penumpang dan di bawah kita punya van kita. InsyaAllah dalam masa 2-3 minit lagi kita akan sampai ke Tanah Besar.
sebab sana sejuk. Ya, di sebelah sana adalah pelabuhan Musa. Cantik pemandangan hari ini penuh dengan kapal dan sebagainya. Laut ini menyambung ke sebelah sana di laut Mediterranean, dan di sebelah kanan kita Black Sea, laut hitam. Jadi cantik pemandangan hari ini. Dah turun. Apa lagi? Biasa buat jeti. Gunung Kurbahakaya nama tempat. Kurbahakaya. Jadi kita bersama dengan turis guide kita Encik Rashid. Rashid. Hello Rashid. Hello, hello. How are you? Yeah. Hello. Okay. Suasana. We are waiting for you. Yep. Now the temperature berapa? Here about 9 degrees Celsius. 9 degrees Celsius. That's why it's... Dan di ground level, perbezaannya lebih kurang 10 darjah Celsius di Bandar Busan. Jadi suasana agak sejuk, angin sepoi-sepoi. Tapi di puncak Uludag, kalau kita lihat di ujung sana, masih terdapat salji. Tapi kita tak dapat pergi ke sana oleh sebab perkhidmatan kemerdekaan telah ditutup kerana tidak praktikal untuk bisnes, orang tidak ramai. Okey, terima kasih, kita jumpa lagi. Bye bye. Sampai jumpa, terima kasih. Sampai jumpa, my friend. Sampai jumpa next year. Kurba? Kurba. Kurba. Kurba Hakaya. What mean mangal? Mangal barbecue. Barbecue. Oh. It means meat. Balik. Mangal means barbecue. Balik. Balik. Mangal balik. No barbecue. Balik. Balik. What mean balik? Fish. Balik fish. I know. Hello. Okay, start your video. Hello, assalamualaikum.
Halo, assalamualaikum. Selamat tengah hari. Sampai jumpa, Gittim zeytin de okumdum.